Gimpi Peramaan Halte Negara Manusia. Ketibaan Tuan yang terutama yang dibuat oleh Miss Rawa, Tun Pei Sri Haji Taip Mangho, serta yang amat berbahagia, Tuan Puan Datuk Tinggi Hadam Raka, Kurtit Pai. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the arrival of His Excellency, the Governor of Sarawak, and yang amat berbahagia, Tuan Puan Datuk Tinggi Hadam Raka, Kurtit Pai.